KPM. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Padu, apa khabar anda semua? Dan saya harap anda semua berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Hari ini anda bersama dengan saya, Abdul Muiz Rosli, seorang guru bimbingan dan kaunseling di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Besar Selangor. Hari ini kita nak bercerita tentang hala tuju pendidikan dalam slot bersama kaunselor. Baik. Para penonton, murid-murid yang saya hormati. Sebelum itu, saya mengucapkan jutaan tahniah dan syabas kepada para pelajar SPM Pro Max yang baru sahaja mendapat keputusan SPM baru-baru ini. Kepada anda yang berjaya, saya ucapkan jutaan tahniah. Kepada anda yang mungkin belum berjaya, jangan risau. Sebenarnya, peluang dan ruang untuk anda masih terbuka di luar sana. Yang penting hanya satu, sama ada anda nak rebut ataupun tidak. Baik, para penonton, para pelajar, murid-murid yang saya kasihi sekalian. Apabila kita bercerita tentang hala tuju pendidikan, satu perkara yang paling penting yang perlu anda tahu ialah ke mana nak pergi selepas ini. Apabila kita sebut tentang ke mana nak pergi selepas ini, semuanya bergantung kepada satu, iaitu cita-cita. Saya nak tanya kepada murid-murid sekalian, siapa yang dah ada cita-cita? Baik, angkat tangan kalau dah ada cita-cita. Baik, pelajar-pelajar sekalian, murid-murid sekalian. Bagus. Kepada anda yang dah ada cita-cita, tahniah saya ucapkan. Kepada anda yang belum ada cita-cita, nak buat apa? Baik, malam ni, kalaulah sebelum-sebelum ini, kita biasa sebelum tidur letak tangan atas dahi, kita fikirkan, apalah yang si A tu buat? Apalah yang si B tu buat? Mulai hari ini, kepada anda yang belum ada cita-cita, satu sahaja saya nak. Malam ini, letak tangan atas dahi, fikirkan, anda nak jadi apa? Anda nak masuk ke mana? Apa yang anda nak jadi untuk memenuhi tuntutan kehidupan anda satu hari nanti? Baik, pelajar-pelajar sekalian, murid-murid yang saya kasihi. Penting sangat ke cita-cita ni? Baik, kalau tanya saya, dah tentulah penting. Sebab apa? Okey, saya nak datangkan satu contoh. Contohnya ialah, katakan kamu sedang main bola. Kamu sedang main bola, kan? Ada dua pasukan sama-sama berlawan. Seorang serang ke atas, kemudian seorang serang satu lagi, bertahan, kena pukul, kan? Kena tumbuk, kena sepak, kena tanduk, kena siku dan sebagainya. Penat tak? Ya, penat. Tetapi bayangkan, apabila anda dah penat bermain bola sepak tetapi tidak ada tiang gol. Pelik tak? Ya, memang betul pelik, kan? Kita dah penat-penat main tapi bila dah sampai nak skor tu, nak jaring tu, tak ada tiang gol. Lepas tu nak buat apa? Lepas dah naik atas, serang pula sebelah ni. Bila dah sampai turun ke bawah, tak ada tiang gol lagi. Macam mana kita nak menyerang? Penat tak? Ya, betul. Penat, pelajar-pelajar sekalian. Itulah yang saya maksudkan. Sekiranya anda nak belajar, tetapi anda tak ada cita-cita. Penat belajar. Ya, penat belajar. Tetapi tak ada hala tuju ke mana nak pergi selepas ni. Semua anda tak tahu. Hakikatnya, kesudahannya bagaimana? Kesudahannya anda masih terkapai-kapai. Ke mana nak pergi selepas ini? Cita-cita ialah apa yang kamu nak jadi satu hari nanti. Cita-cita, angan-angan, impian dan sebagainya. Baik, apabila saya sebut tentang angan-angan, mungkin ada yang membanding-bezakan angan-angan ni bukan ke macam angan-angan Mak Jenin. Ingat lagi tak cerita angan-angan Mak Jenin tu? Bagaimana Mak Jenin tu naik manjat atas pokok, bila dah sampai ke atas, dia terbayang itu ini, terbayang itu ini, hingga akhirnya dia terjatuh lalu mati. Baik, pelajar-pelajar, murid-murid yang dikasihi sekalian. Apabila kita sebut tentang angan-angan, angan-angan kita ya dengan Mak Jenin itu berbeza. Apa yang membezakan angan-angan kita dengan angan-angan Mak Jenin? Yang membezakan angan-angan kita dengan angan-angan Mak Jenin ialah tindakan. Tindakan. Jadi pelajar-pelajar sekalian, murid-murid sekalian, apabila kita dah berazam, apabila kita dah ada cita-cita, kita dah nampak hala tuju ke mana nak pergi selepas ini, kita perlu ada tindakan.
Katakan, kamu nak masuk ke IPG, Institut Pendidikan Guru, ataupun kamu nak masuk ke tingkatan 6, ataupun kamu nak masuk ke universiti dan sebagainya. Apabila anda dah ada cita-cita, anda dah ada impian, anda dah ada harapan, kemudian barulah anda tahu macam mana anda nak susun strategi menuju kepada impian anda itu. Nampak tak pelajar-pelajar sekalian? Sebab itu saya minta kepada pelajar-pelajar tingkatan 5 terutamanya dan pelajar-pelajar SPM Pro Max, SPM tahun lepas, dan kalau adalah pelajar-pelajar tingkatan 4 yang menonton rancangan ini pada hari ini, tolong sediakan cita-cita anda. Betul pelajar-pelajar sekalian, murid-murid sekalian, cita-cita kita ini boleh berubah, betul tak? Betul kan? Kejap nak jadi ini, kejap nak jadi ini, tetapi sekurang-kurangnya kita dah ada gambaran dah kita nak ke mana. Katakan kita nak jadi seorang peguam. Bila kita dah jadi nak jadi seorang peguam, kita nampak kita kena ambil diploma undang-undang di mana. Kemudian kalau kita nak jadi seorang jurutera, kita perlu ambil diploma kejuruteraan. Katakan kita nak jadi seorang doktor, kita kena ambil asasi perubatan. Katakan kita nak jadi seorang guru, kita kena masuk Institut Pendidikan Guru. Sebab itu saya katakan kena ada cita-cita. Nak sambung belajar, kena ada perancangan. Sebab apa? Sebab setiap institusi, tadi saya dah sebut dah kan, setiap institusi itu berbeza syarat kemasukannya. Tetapi yang paling penting sekali ialah berbeza masa belajarnya. Sebagai contoh, di matrikulasi, belajar berapa lama? Setahun sahaja. Kemudian asasi, berapa lama? Setahun sahaja. Kemudian stamp, berapa lama? Setahun sahaja. Kemudian STPM, berapa lama? Setahun setengah. Diploma, berapa lama? 6 semester ataupun 3 tahun. Kan? IPG, berapa lama? 5 tahun. Nampak tak pelajar-pelajar sekalian? Sebab itu saya katakan, bila kita nak sambung belajar, kita ada perancangan rapi dan khusus. Bila kita dah ada cita-cita, kita nampak dah, oh aku nak masuk ke IPG. Kita tahu dah nak masuk ke IPG syaratnya 5A. Kemudian apa lagi kita nak buat dan berapa lama kita kena hadap duduk dekat IPG itu. Katakan kita nak masuk ke matrikulasi. Kita tahu matrikulasi itu belajarnya hanya 2 semester ataupun setahun sahaja, kan? Bila kita dah tahu masanya ialah lebih kurang setahun, kemudian kita kena tahu juga apa yang aku kena hadap nanti. Pelajar-pelajar sekalian, sebab itu saya katakan kepada anda, bila kita nak sambung belajar, kena ada perancangan yang sangat rapi. Bukan hanya sekadar keputusan peperiksaan yang mungkin cemerlang, kan? Selain daripada itu, kita kena juga tahu masa. Katakan kalau anda nak jadi seorang jurutera, anda dah kena tahu dah, oh nak masuk jurutera, kena ambil diploma kejuruteraan. Di mana? Di universiti ada, di politeknik ada, kemudian di kolej-kolej lain pun ada. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik para penonton sekalian, saya akan kongsikan peluang hala tuju pendidikan yang pertama, iaitu Institut Pendidikan Guru. Institut Pendidikan Guru ni apa? Okey baik, Institut Pendidikan Guru ataupun kata pendeknya ialah IPGM, ia di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Apa beza antara IPGM dengan kursus-kursus pendidikan di universiti? Bezanya ialah di IPGM anda akan mengajar sekolah rendah. Kalau kursus-kursus pendidikan di universiti, anda akan mengajar sekolah menengah. Alah, tak best lah. Saya nak mengajar sekolah menengah, saya tak nak ajar sekolah rendah. Hello, pelajar-pelajar sekalian. Tak kiralah anda nak mengajar sekolah rendah ke, anda nak mengajar sekolah menengah ke, gaji cikgu tetap sama. Walaupun anda mengajar prasekolah pun, kan menggunakan ijazah dengan grade DG41, gajinya tetap sama. Tak kiralah sama ada sekolah rendah, sekolah menengah ataupun prasekolah. Jadi pelajar-pelajar sekalian, sebab itu saya katakan, bila anda nak jadi cikgu, anda kena tahu, oh aku nak jadi cikgu sekolah menengah, subjek apa? Persediaan kena ada. Baik pelajar-pelajar sekalian,
Untuk di IPG ini, syarat kemasukannya ialah 5A minima. Maksudnya, kalau tak cukup 5A, anda tidak akan diterima. Baik, itu syarat yang pertama. Kemudian, anda perlu menduduki ujian UKCG, ujian kelayakan calon guru. Adalah beberapa syarat lain kan dalam ujian ini. Anda kena lulus, kemudian anda kena ada temuduga kan. Kalau sebelum ini, temuduga secara bersemuka. Tetapi sekarang ini, temuduga semua secara dalam talian. Anda kena buat video pengajaran kan. Seperti seolah-olah ada murid dekat hadapan, anda pun ajar. Hai, apa khabar semua? Cikgu nak ajar. Mengikut subjek yang anda mohonlah. Kemudian anda perlu buat video kecergasan. Kenapa kena buat video kecergasan? Pelajar-pelajar sekalian, bila anda berada di IPG, anda perlu fit. Sebab itu nak membentuk seorang guru, perlu guru yang fit, yang mungkin sesuai dengan kecergasan masing-masing. Baik, para penonton, murid-murid yang dikasih sekalian, apa kelebihan IPG? Kelebihan IPG ialah pelajar-pelajar sekalian, murid-murid sekalian, semua kos pembelajaran ditanggung oleh kerajaan. Seronok tak? Yeay, belajar secara percuma. Betul, belajar secara percuma. Dan yang kedua, pelajar-pelajar sekalian, murid-murid sekalian, peluang untuk ditempatkan di sekolah menengah tu insya-Allah ada. Insya-Allah ada. Berbeza dengan pelajar-pelajar lepasan ijazah sarjana muda pendidikan di universiti, sebab ISMP di universiti itu berkonsep open market kan. Tidak ada jaminan untuk ditempatkan di sekolah kerajaan, tetapi pelajar-pelajar ataupun mahasiswa di IPG, insya-Allah peluang untuk ditempatkan di sekolah rendah itu ada. Kalau dulu kita panggil tingkatan 6, sekarang tidak lagi, sebab kita panggil pra-university. Sebab apa pra-university? Sebab keadaan di tingkatan 6 itu dah tak macam dulu. Bukan pakai seluar hijau, pakai baju putih, tidak. Tetapi pakai macam saya ni, baju kemeja, tali leher, kemudian ada kot, kemudian kalau perempuan pula pakai baju kurung, cantik-cantik, sehingga kan tak nampak perbezaan antara guru dan pelajar. Pelajar-pelajar sekalian, bila belajar di tingkatan 6 juga, pelajar-pelajar boleh membawa telefon bimbit, boleh juga bawa laptop, boleh juga bawa iPad. Kan, ni semua digunakan untuk mencari maklumat sewaktu di dalam kelas. Macam mana nak masuk ke tingkatan 6 ni? Nak kena mohon ke cikgu? Baik, pelajar-pelajar sekalian, nak masuk ke tingkatan 6 tak perlu memohon. Anda akan ditawarkan secara automatik sekiranya layak. Nanti KPM ataupun Kementerian Pendidikan Malaysia akan umumkan. Baik, pelajar-pelajar sekalian, anda boleh semak kemasukan ke tingkatan 6. Kita pun semak. Yes, kita berjaya. Maka itulah tempat yang akan kita ditempatkan. Jadi pelajar-pelajar sekalian tak perlu memohon, kecuali pelajar-pelajar dari sekolah swasta. Kalau pelajar dari sekolah swasta, yes, anda kena buat permohonan ataupun buat rayuan. Pelajar-pelajar sekalian, bila kita sebut tentang tingkatan 6, ada yang tanya, cikgu, yuran tingkatan 6 ni mahal ke cikgu? Sebut tentang yuran, tidak, sebab yuran-yuran di tingkatan 6 ni sama sahaja seperti berada di sekolah kan. Kalau sekolahnya yurannya sikit, itulah yuran yang kena bayar. Tak perlu nak pinjam-pinjaman lain kan, PTPTN ke, pinjaman MARA ke, tak ada pun, sebab yurannya sangat sangat murah. Berapa lama belajar di tingkatan 6? Nak belajar di tingkatan 6, 3 semester sahaja, pelajar-pelajar sekalian. 3 semester, iaitu setahun setengah. Antara kelebihannya ialah, andai katalah anda rasa semester 1 ni keputusan anda tak cantik, anda boleh baiki semula keputusan anda sebelum sampai ke semester ketiga. Sebelum dapat mata akhir itu, anda boleh baiki dulu. Bagus tak? Bagus. Matrikulasi itu sama juga dengan tingkatan 6, sama juga dengan IPG. Mereka semua ini berada di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Bila sebut saja di bawah KPM, yurannya bagaimana? Kena ke buat pinjaman dan sebagainya? Baik, ini yang saya nak kongsikan kepada anda. Sekiranya anda terpilih untuk masuk ke matrikulasi, yurannya percuma, sama juga macam IPG kan. Kemudian sekiranya anda layak, anda akan ditawarkan dengan allowance sara hidup sebanyak RM250 sebulan. Wow, hebat.
happy-nya, seronoknya. Dan yang paling penting sekali ialah apabila anda masuk ke matrikulasi, peluang anda untuk menyambung pengajian sama ada dalam negara ataupun luar negara, insya-Allah akan terbuka luas. Baik, murid-murid yang dikasihi sekalian, apabila kita bercerita tentang matrikulasi, matrikulasi ini adalah merupakan salah satu jalan pintas untuk pergi ke peringkat ijazah. Sebab apa? Sebab macam saya sebutlah kan, bila dah namanya jalan pintas, matrikulasi ini biasanya untuk pelajar-pelajar yang sedikit cemerlang berbanding dengan orang lain. Orang biasa-biasa ataupun pertengahan pun ada, insya-Allah, sekiranya anda cukup syarat. Tetapi kelebihan sudah tentu ada pada orang yang lebih cemerlang. Baik, apabila kita bercerita tentang matrikulasi, pelajar-pelajar sekalian, ada berapa kursus yang ditawarkan? Okey, ada kursus sains, kemudian ada kursus kejuruteraan, kemudian ada kursus perakaunan. Untuk sains, ada sains hayat, ada sains fizikal, ada sains komputer. Untuk kejuruteraan pula, ada kejuruteraan asas, kemudian kejuruteraan mekanikal, kemudian kejuruteraan elektrik dan elektronik, kemudian kejuruteraan awam. Dan untuk perakaunan pula, ada perakaunan biasa dan yang kedua perakaunan profesional. Okey, adakah nanti bila kita dapat nanti, kan, bila kita dapat nanti kita akan ditempatkan di satu kolej matrikulasi saja? Tidak, pelajar-pelajar sekalian, kerana di seluruh Malaysia ini ada banyak kolej matrikulasi. Jadi, anda akan ditempatkan kepada kolej matrikulasi yang menawarkan kursus tersebut saja. Sebagai contoh, kursus perakaunan profesional ada di kolej matrikulasi Selangor. Ha, maksudnya, kalau anda nak masuk ke matrikulasi perakaunan profesional, perlulah berada di kolej matrikulasi Selangor. Nak mohon macam mana, dia ada salurannya yang tersendiri, bukan melalui UPU. Jadi nak mohon, kenalah mohon mengikut saluran matrikulasi. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ada banyak sangat tempat untuk anda sambung diploma. Antaranya ialah di universiti dan juga di politeknik. Baik, di Malaysia ini ada 20 universiti awam. Lepas SPM nanti, anda boleh mohonlah untuk masuk ke universiti-universiti ini. Tetapi tidak semua universiti yang menawarkan kursus untuk pelajar lepasan SPM. Adalah beberapa, 2 ataupun 3, saya tak ingat. Tetapi anda boleh mohon ke universiti mana yang anda nak berdasarkan program yang anda minat. Okey, diploma ni berapa tahun, pelajar-pelajar sekalian? Diploma ni 3 tahun tau, 3 tahun. Lepas habis diploma, semester pertama, semester kedua, semester ketiga, semester keempat, semester kelima, semester ke-6. Habis saja semester ke-6, jika anda layak, anda boleh sambung pengajian ke peringkat ijazah. Seronok tak? Dah tentulah seronok. Nak sambung di mana? Sama juga boleh sambung di universiti. Baik, cikgu, kalau saya nak mohonlah ke diploma ini, universiti awam, saya nak mohon melalui laman web apa? Baik, pelajar-pelajar sekalian, kalau anda nak tahu, kalau anda nak sambung belajar ke peringkat diploma di universiti awam, di politeknik, di Institut Latihan Kemahiran Awam, anda boleh mengisi borang UPU. Semuanya secara dalam talian sekarang ni. Anda boleh pilih lebih daripada 500 kursus yang mungkin layak untuk anda dan 50, lebih daripada 50 program bertemu duga. Jadi seronok ke masuk universiti ni? Dah tentulah seronok, pelajar-pelajar sekalian. Nama pun masuk universiti kan, mestilah seronok. Seterusnya, peluang yang ada untuk pelajar-pelajar lepasan SPM menyambung pengajian ialah ke politeknik. Mungkin ada yang rasa macam politeknik ni kan, sebab apa? Sebab politeknik ni selalu dianaktirikan. Kerana apa? Sebab nama politeknik tu sendiri mungkin tak gah. Yalah kan, aku masuk universiti, kau masuk apa? Politeknik. Baik, pelajar-pelajar sekalian, hari ini saya nak membetulkan kesilapan ataupun salah faham anda terhadap politeknik. Hello, saya nak bagi tahu anda semua, pelajar-pelajar sekalian, kebolehpasaran
graduan politeknik sekarang ini lebih daripada 90%. Apa maksud kebolehpasaran itu? Maksudnya ialah pelajar-pelajar yang habis belajar akan mendapat kerja lebih daripada 90%. Wow, seronoknya. Betul tak? Ya, betul. Kerana graduan politeknik ini sangat laku di pasaran pekerjaan. Kerana apa? Banyaklah faktor. Mungkin kerana di politeknik lebih banyak belajar berkenaan dengan teknikal, bukan hanya sekadar belajar tengok buku dan sebagainya. Semuanya menggunakan tangan. Maksudnya banyak praktikal yang mereka buat sehinggakan mereka lebih mahir berbanding dengan orang yang hanya belajar melalui buku sahaja. Jadi pelajar-pelajar sekalian, sebab itu saya katakan graduan politeknik ini ibarat pisang goreng panas selepas habis belajar. Semua nak ambil mereka untuk bekerja. Kemudian pelajar-pelajar sekalian, yuran untuk masuk ke politeknik ni sangatlah murah. Berapa? Lebih kurang RM200 untuk satu semester. Kalau ada 6 semester bermaksud RM1200. Cikgu asyik cerita pasal laluan pelajar yang cemerlang aja. Kami ni yang biasa-biasa ni bagaimana? Baik pelajar-pelajar sekalian, kepada anda yang mungkin biasa-biasa, janganlah pula rasa kecil hati bila saya sebut masuk universiti, matrikulasi, IPG dan sebagainya. Anda pun ada peluang juga. Antara pilihan lain ialah anda mungkin boleh masuk college community ataupun ILKA yang lain, Institut Latihan Kemahiran Awam. Semua anda boleh mohon. Juga ada institusi yang menawarkan pelajaran secara percuma. Maksudnya habis belajar nanti kosong hutang, tak ada hutang dah ketika belajar. Yang penting pelajar-pelajar sekalian, anda nak ataupun tak nak saja. Jangan jadikan alasan, cikgu saya ni tak pandai, cikgu saya ni SPM tak berapa cemerlang, jadi saya tak boleh nak sambung belajar. Tidak, sama ada kamu cemerlang ataupun tidak, peluang dan ruang insya Allah ada. Yang penting sekali ialah pada diri kamu, sama ada kamu nak belajar ataupun tidak. Baik, saya kira setakat itu saja perkongsian saya untuk episod kali ini. Mudah-mudahan sepanjang saya berceloteh panjang ini, adalah manfaat yang anda dapat. Baik, saya kira setakat itu saja, insya Allah ada rezeki kita akan jumpa lagi. Stop wishing, start doing. Fikir-fikirkan, mudah-mudahan segala impian anda akan menjadi kenyataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padu. KPM.